Assalamualaikum. Okey, hari ni nak naik motor tapi bateri fob key kaput habis. So nak buat macam mana, kita nak activate motor sebab motor dia minta pin, enter pin. So kita tengok macam mana kita nak buat. Okey, bila fob key bateri habis, kita boleh start lagi motor kita. So kita switch on. So dekat meter dia minta enter pin. So dekat signal kiri ni kita tekan sekali. So dia akan naik nombor 1. So kita tekan sebelah kanan sekali. So dia akan jump. So kita tekan 2 kali. Dia akan jadi 2. So kita tekan sebelah kanan sekali, dia jump di sebelah tu. Kita tekan sekali lagi, 1, 2, 3. Okey, kanan sekali, dan kita tekan kiri, 1, 2, 3, 4. Tekan sekali lagi kanan, tekan sekali lagi, 1, 2, 3, 4, 5. Okey, so bila kita dah tekan tu, okey, then kita dah boleh start. Macam tu. Bateri kong, kita kena charge bateri. Okey. So tu cara dia kalau kita nak start motor tetapi fob key kita bateri dah weak. Okey, so tu cara dia nak start lah. So saya kena charge dulu bateri motor dulu juga. Pandemik ni apa, saya tak pernah naik motor semua bateri kong. Okey, assalamualaikum. Okey, motor dah charge bateri. So ingat lama dah tak ride. Ini lapang sikit muscle tang ni, so kita ride. Perangai enjin, saya kasut dulu. Safety. Okay, pakai mask. Saya lah mask. Apa pun, kita start dulu je. Dia kata okey.